membaca di dalam kitab lama mereka. Rasul mereka menjanjikan kelahiran seorang Nabi yang berhijrah di bumi atas. Tiba-tiba datang Nabi Muhammad SAW, lalu mengajak berpakat untuk mendirikan sebuah kerajaan. Orang-orang Arab, Aus dan Khazraj masuk Islam. Orang-orang Yahudi sedikit saja yang masuk Islam. Sebahagiannya besarnya turut menganut agama Yahudi. Orang-orang Arab Najran menganut agama Kristian. Mereka tak mau masuk Islam, tak dipaksa masuk Islam. Diajak bersangka mendirikan sebuah kerajaan yang dipimpin oleh Nabi Muhammad SAW. Allah Ta'ala menurunkan kitab suci Al-Quran. Di dalam Quran itu diajar bukan sahaja bagaimana menyembah Tuhan yang satu, diajar bagaimana memimpin dan memerintah negara. Diajak berdamai. Kalau orang mahu berperang, diajar berperang, jangan zalim, mempertahankan diri saja. Maka berdirilah sebuah kerajaan yang mengandung masyarakat majmuk. Kuasa-kuasa besar dunia di masa itu, Parsi dan Rum di timur dan barat. Masa Rum dengan kerajaan yang adil ini, orang-orang yang banyak dan miskin di daerah, tanpa mengira apa agama dan bangsa, diajar pemimpin-pemimpin kerajaan. Tidak habis dalam dunia bila mati disoal apa yang dia buat dalam masa dia memerintah negara di dunia ini. Dengan berdirinya kerajaan yang adil dan baik ini, menakutkan kuasa besar dunia, Parsi dan Rum. Golongan-golongan feodal memiliki tanah, kebun yang luas. Kaum kami dan miskin tak ada harapan untuk milik tanah. Jadi bekerja saja, jadi hamba saja. Padri-padri dan sami-sami mengambil duit dari orang ramai di atas nama untuk mengampunkan dosa dan berbagai-bagai ajaran yang salah. Bila Islam membawa suatu ajaran baru, kuasa besar dunia dan kumpulan-kumpulan yang zalim ini takut. Mereka menentang habis-habisan. Tiba-tiba rakyat tidak menyokong mereka. Kerajaan Islam yang kecil di Madinah boleh menjatuhkan kuasa besar dunia, Parsi dan Rum. Parsi menganut agama Majusi, Zarathustra, menyembah api. Rum menganut agama Kristian Ortodoks, Rum Bizanti, Rum Timur. Dua kerajaan yang jatuh ini meninggalkan rakyat-rakyat yang masih menganut agama masing-masing. Mereka menerima pemerintahan Islam. Bila Islam memerintah Parsi dan Rum di zaman Khalifah Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu. Khalifah Umar tidak membenarkan tentera Islam, merampas tanah-tanah pemimpin-pemimpin Parsi dan Rum yang sudah jatuh.
Mereka yang zalim dihukum. Sama-sama dibahagi kepada rakyat. Menyebabkan ramai yang masuk Islam. Yang tak masuk Islam diberi nilai. Selama ini mereka tak melihat mereka memiliki apa. Islam mengenalkan zakat bagi orang Islam. Dan mengenalkan kharat tukar bagi orang yang bukan Islam. Kena bayaran yang disebut oleh Nabi Muhammad SAW. Tukhadu min aghniyahihim wa turaddu ila fuqara'ihim. Diambil daripada orang-orang yang berada, diambil dan dibahasikan kepada mereka yang memerlukan pertolongan. Islam berkembang dalam negara yang besar. Pengaruhnya masuk dari China, India ke Spanyol. Kerajaan yang besar mengandung masyarakat, berbagai kaum, berbagai agama. Di zaman tidak ada telefon, tak ada wireless, tak ada internet, tak ada sebab-sebab. Dalam perjalanan antara satu tempat dengan satu tempat memakan masa berbulan dan bertahun. Peristiwa yang menarik apabila Gubernur Mesir Amr bin As memerintah Mesir menjadi Gubernur. Anaknya seorang pemuda yang gagah, yang hebat, anak Gubernur berlombok kuda dengan pemuda-pemuda yang bukan Islam. Di kalangan penganut Kristian tradisi Koptik. Dalam perlombaan itu, seorang pemuda Kristian Koptik menang. Pemuda anak Gubernur sangat marah. Kamu tidak kenal akunya anak Gubernur. Mengaku kamu tak buat kalah, menangkan aku. Macam sekarang, kalau main golf kita buat kalah. Dia dalam kesimpulan. Orang nombor satu menang. Orang nombor dua menang. Nampaknya pemuda Kristian. Orang Kristian dan anaknya yang muda itu datang ke Madinah, menemui Khalifah Umar radhiyallahu anhu, mengaku dia telah dizalimi, ditampar, dia ada kesalahan, malaikat kerana dia menang berlomba kuda. Umar menulis surat kepada Gubernur yang amal besar. Sebaik saya terima surat ini, datang ke Madinah bersama dengan anak. Gubernur datang bersama dengan anaknya. Umar bertanya, betul kamu pukul dia? Dia mengaku. Betul kan kamu kalah dalam pukul dia? Karena saya kalah. Tidak boleh. Kamu telah menzalimi orang, walaupun dia seorang yang bukan Islam. Quran mengatakan, wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala an la ta'dilu i'dilu huwa aqrabu lit-taqwa.